Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Cerita buku Lali ni dia ada cerita. Saya dulu mengaji. Saya mengaji dulu. Mai tang kitab fiqh, dia suruh basuh kaki sehingga ke sampai tahu nak basuh kaki sampai ke parah mana tuan-tuan? Sampai ke buku Lali. Saya tanya Tok Guru tu nak mengajar tu, saya kata, "Ustaz, nak tanya sikit boleh tak?" Dia kata, "Ada apa? Anda nak tanya apa?" Saya kata, "Saya duk fikir daripada dulu, orang kok dia kata cannot brain. Duk fikir tak lepas. Buku Lali. Lali apa yang pergi duduk kat kaki ni? Tentang cuba fikir, pasal apa nama buku Lali? Dia pergi duduk dekat kaki. Pasal apa buku ni Lali? Benar-benar fikir, tuan-tuan ni kena duk terima. Orang kata terima. Macam saya duk mengaji bahasa Malaysia lah, saya duk pelik. Harapkan pagak-pagak makan padi. Pagak jenis apa boleh makan padi ni? Saya tanya cikgu bahasa Melayu, apa dia harapkan pagak-pagak makan padi? Last kali saya jumpa jawapan tu bila saya ceramah dekat dengan UKM. Profesor tu kata, "Ustaz, bukan pagar, pegar, burung pegar. Harapkan burung pegar jaga padi, dia makan padi." Ha, saya kata tu baru boleh terima. Dari dulu duk fikir pagak je nama apa boleh makan padi ni. Satu lagi, ibarat melepaskan batuk di tangga. Salah ke nak batuk atas tangga? Saya kata undang-undang apa main nak batuk atas tangga pun tak boleh. Bukan batuk, betul. Bila dia abang kata betul ustaz, oh betul. Baru faham betul. Kan betul ada cedok ayak tu. Di rumah orang dulu ni ada tempayan depan dia cedok. Kaki dia tak ada kasut dulu ni. Dia naik-naik atas tangga, dia ambil cebok ayak tu basuh kaki. Duduk atas tangga tu, bekas cebok tu cantik dah betul tu. Hampir lempak daripada atas tangga, jatuh kat tanah kotor. Nama dia apa dia? Kerja sia-sia. Kerja tak habis. Oh, saya baru betul boleh fikir. Sama dengan buku Lali. Saya tanya ustaz tu, pasal apa nama buku Lali? Dia kata bukan buku Lali. Awal yang betulnya buku kaki. Tapi kitab Jawi lama tu tulisan dia putih-putih. Kak tu dia pergi hilang hak barik tu jadi lam. Dan dia lekat Lali tu sampai lah Lali. Orang Melayu kan dia payah berubah tuan-tuan. Tuan-tuan nak berubah dia cakap. Nak suruh berubah tempat duduk kuliah pun payah berubah. Betul tak? Ni ada lagi ruang tak ni? Haram tak lah duduk ujung-ujung. Abang kata mai lah duduk depan. Dia pegang tu, dia twist satu inci tu tak pindah. Daripada hujung tu nak sampai hujung ni tuan-tuan, jenuh arah tiap bulan. Contoh, tuan-tuan jangan marah pun. Bukan saya nak kata kat tuan-tuan, cuma nak abang. Buku tu nama dia buku kaki katanya. Tapi kitab Jawi lama tu dia terpadam jadi Lali, Melali sampai gelar. Jadi Lali macam, saya duk rajin tanya benda-benda pelik ni, saya akan tanya. Macam tuan-tuan dulu orang tua-tua duk pesan. Ada tak orang tua-tua duk pesan kat tuan-tuan dulu? Hang ni kalau mengaji din, bodoh sampai tak tahu mana pun. Mak nak pesan lah, hang bagi kenai bah sudahlah. Bisa dengar tak tuan-tuan? Orang lah dia jangan pesan lah orang dulu ni. Dia kata ni mak hantar am mengaji sekolah ni, dia nak mengaji lah bagi kenal dunia. Kalau ham bodoh macam mana pun, ham bagi kenal bah sudah. Bisa dengar tak tuan-tuan orang tuan-tuan ada pesan lagi tu? Tuan-tuan faham macam mana? Saya seorang bekas profesor, dia terang dekat saya 3-4 tahun lepas, saya baru faham. Kita duk faham orang dulu ni, dia kata bodoh-bodoh pun bagi kena bah. Maknanya satu, hang nak pergi mana pun tahu, bah ni bawa pergi sini. Bah ni kalau ambil tak pergi Budu Raya, dia pergi Johor. Bah ni kalau hang naik, dia tak pergi ke Budu Raya, dia pergi ke Ipoh. Hang kena bah. Hang nak pergi KL, naik bah ni. Hang nak pergi Ipoh, naik bah ni. Hang nak pergi Johor, naik bah ni. Tu yang pertama.
Yang kedua tuan-tuan, dia suruh kena bah tu makna apa dia? Itulah nak bagi kena cara hidup bermasyarakat. Tuan-tuan naik bah. Yang pertama ada pemandu bah, derba bah. Tuan-tuan bayang kalau naik bah tu derba mabuk. Sampai tak ke destinasi tuan-tuan? Derba yang duk pegang steering tu dia mabuk. Mabuk arak, mabuk ketum, mabuk-mabuk. Kita nak main ke KL, terus kanan merah. Tu nak abang kalau hidup bermasyarakat, nak cari pemimpin, jangan cari pemimpin yang mabuk. Faham? Faham ke tak? Payah sangat nak faham ni. Tuan-tuan nak bagi kita ni hidup elok, cari pemimpin, jangan mabuk malu weh. Hidup mabuk ni yang kadang-kadang duduk pening kita ni. Contoh. Boleh bagi contoh macam tu? Yang kedua atas bah ni tuan-tuan, ada tua, ada muda, ada Hindu, ada Cina, ada Melayu, ada Islam, ada Kapiak. Kalau hang ni hidup dalam tu, hang dapat kursi, duduk. Tiba-tiba ada ibu mengandung mai. Hang kena faham situasi dia. Hang yang tak ada duduk mengandung apa, perut dia borai, tak ada beranak duduk mengandung apa. Hang bangkit bagi ibu yang mengandung tu duduk, ada toleransi. Dalam bah kena bertolak ansur. Tu umpama hidup bermasyarakat. Sebab tu orang tua-tua kata pilah mengaji. Habis bodoh pun hang boleh hidup dalam masyarakat. Sudah. Tu makna dia bagi kenabah. Oh ustaz, baru kami tahu malam ni. Tu rajin kena bertanya tuan-tuan. Ni tuan-tuan buat de macam reti sangat lah tu masalah. Buku lali pun baru tahu malam ni nama dia buku kaki.